Assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Daharin. So, hari ni ada akan buat video pasal karier tenis Adam. Ada bukan bagus mana pun. Tak berjaya lagi, tinggi macam orang lain. Tapi Adam tergerak hati nak buat video untuk adik-adik yang baru nak main. Dan lagi-lagi adik-adik yang di Kedah. So guys, let's go. Eh, siapa-siapa yang belum subscribe, tolonglah subscribe. Tak payah menawa, no. Masih. I'm finally facing it all. Fearless. Siapa-siapa yang dah kenal, jadi yang dah kenal, hai. Siapa-siapa yang belum kenal, nama saya Muhammad Dahri, Muhammad Rozi. Ini Adam je. Ataupun Adam Harif, tapi selalunya orang panggil Adam je. Jadi saya belajar di Tadika, Tadika Sembilan Utara, Tadika China. Masuk ke sekolah rendah, saya belajar di JKC Min. Sekarang ni, di Ketan 2, saya belajar di sekolah menengah kebangsaan Bandar Bandar Sinto. Nama ayah ialah Muhammad Rozi bin Mak Ali, bekerja sebagai pembantu takbir di UM. Nama ibu, Selina binti Sidik, suri rumah sepenuh masa. Ya, berasal dari Fedah Bukit Tanggang Kedah. Saya ni kira generasi ketiga anak Fedah lah. Pula berasal dari Nitra Kedah. Tapi arwah nenek dari Belis. Satu pula dari Kemaman Terengganu. Tapi kami semua menetap di Tanah Canglun. Bukan si Adam kiranya macam anak Pahang lah. Sebab Adam dilahirkan di Hospital Tengku Abuan Azhar Kuantan Pahang. Mana ibu nak sekolah di hospital daerah Kemaman Terengganu. Tapi dah lebih banyak hari dia dik. Pergi dia tu tak nak keluar. Dan sebab-sebab tertentu, so, hospital Kemaman terpaksalah hantar ibu ke hospital besar Kuantan. Hospital Kuantan, doktor kata kat ayah, Adam dah lemah. So, ibu kena operate segera. Lepas keluar dari perut ibu tu, dia tu Adam tak nyawa dah. Tapi kuasa Allah, Allah nak bagi Adam lihat dunia ni. Alhamdulillah, ni lah Adam. Ya, ajar ibu kena uji. Tapi pada masa umur saya 3 bulan, saya kena demam panas. So, ayah pun bawalah saya pergi cek doktor. Doktor kata, ayah disahkan menghidap jantung berlubang. Setelah hari tu lah, ibu dengan ayah asyik bawa saya ulang-alik rawat ke rawatan hospital. Di Adam ni bermula dari hospital Belis. Dan follow up ke hospital besar Binet. Dia sakit, ibu beritahu Adam ni selalu aktif. Lagi aktif pada budak-budak sehat lah. Tapi kalau kena hujan sedikit lah, mesti demam, kena masuk wad. Dia sakit lebih aktif, ibu risau. Sebab sakit-sakit lain, bila ada berjantung lubang ni, dia muka dia ataupun kuku dia jadi warna biobo. Biobo lah, muka hijau. Hijau tu hak lah dalam Marvel Avengers. Umur 5 tahun tu, kita beritahu ayah. So, buat prosedur masukkan balon untuk tutup lubang. Prosedur tu, alhamdulillah lah, dah kehal makin sihat. Dari 6 bulan ke setahun. Sekarang ni dah 3 tahun sekali buat check jantung di apa dah, hospital besar Penang. Dengan gigi pun 6 bulan sekali ada unit bakar gigi kanak-kanak di Penang. Yang tak sangka kan Adam boleh main tenis kedah. Adam sendiri pun tak sangka Adam boleh main tenis kedah. Tapi masa buat rawatan dengan ibu, cek doktor, ibu dah tanya Adam boleh tak main tenis dengan keadaan dia macam ni. Pada awal tu doktor kata Adam boleh main tapi sekadar dia ada. Malam buat follow up, ibu tanya doktor sekali lagi, doktor bakar kata yang daging, jantung daging dia tu dah tutup dah balon tu. So, stabil lah. Dia kata ada yang boleh main tournament. Hah? Dan tu ada bengak dia boleh main tournament tu. Tunggu apa lagi? Ayun lah. Dia kata kalau nak pergi mana-mana, kena bawa buku record follow up. Saya tak ada kecederaan apa masa lawan. So, nanti pergi mana-mana, doktor mana-mana, kita lah nak bagi apa dah, ubat apa. Sebab ada tahu sejarah Adam kan. Dan dia beritahu lah nak bagi ubat apa untuk Adam nanti. So, inilah sejarah Adam masa dah kecil tu. Sebab Adam serius main dan suka tenis ni. Dan ceritanya bukannya apa. Sebab ramai orang tanya, kawan-kawan tanya, orang lain tanya. Dah asyik cek rawatan semua dekat Penang. Cek gigi pun kat Penang. Sebab Canglun ke Penang jauh. Padahal kat Rostam pun ada hospital. Itulah kisahnya. Besok kali ni, pada seru menanti ke area lain. Yang ada anak kes macam Adam ni, bolehlah pulang pada mereka ke kesukaan. Lagi-lagi mengikut kesukaan mereka yang minat mereka. Jangan takut, insyaAllah. Kita akan jumpa di next video. Dan next video ni, nanti Adam akan cerita pasal bermulanya Adam bermain tenis. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Siapa-siapa subscribe, terima kasih. Dengan subscribe anda lah, anda boleh tolong karier tenis Adam dengan training, tournament. So, anda kata, kalau rezeki Adam lebih, Adam akan bantu siapa-siapa yang memerlukan. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank you.